ಅನ್ನನ್ನು ಜಲ ಇರ ಇಲ್ಲ ಸಂಜಿಕ ಡೈ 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 ಒಂದು ಮಾರ ಚೇರಿ ಚೇರಿ ಕುರುಬಾ ಚೇರಿ ಚೇರಿ ಓನ ಓದ್ ಓರ ಬರ ಮನಾಯಾರ್ತಿ ಬೇತ ಮನಾಗಿ ಅಮ್ಮ ಬಾದೆ ಮರಿ ಬೇತ ಗರತ್ ಯಾವ ತರ ಕುತುಂಗ ಮಾರ್ಕ ಯಾ ಫತ್ತೆ ಶೀನಿ ಬುಕ್ ಇಫ್ತೆ ಇರ್ತ ಬಾತ ಡಿಶ್ ಕಂ ಡಿಶ್ ಕಂ ಬೈ ಗರು ಬತ್ತೆ ಡಿಶ್ ಕಂ ಬಡ್ಡಾ ವೇ ಲಾಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಈ ಕಾರ್ ಗೆ ಡಿಶ್ ಕಂ ಬಕ ಬಡ್ಡಾ ತು ಲಾಸಿ ಲಾ ಆದ ಅಚ್ಚ ತಿ ಗಟ ಕಾರ್ ವರ ಅಚ್ಚ ಸನ್ ರ ಗುಲ್ಗಾ ಗುರ ಗುಲ್ಗಾ ಗುರ ಅರ್ತ ಮಾ ಎ ಜೋ ಲಮ್ಮ ಡೂಬ ಮರ್ತ ಇರ್ತ ಬುತಾ ಯಾ ಡುನ್ನೆ ಲೆ ಚಾ ಚಾ ಯಾರ ಬುತಾ ಯಾ ಡುನ್ನೆ ಅಚ್ಚ ಯಾರು ಚಿರಮ್ಮ ಲಾಲ್ ಗಾರ ಕಾರ್ ಏಕ ದಹಿಸಿ ಲಾಲಾ ಡೆ ಬರ್ತಿಲ್ಲ ಬರ್ಬಿತ್ತಲ್ಲ ಯಾರು ಬತ್ತಲ್ಲ ಬತ್ತಲ್ಲ ಗುರು ನಮ್ಮ
Baye min. Baye miti. Baye di kan ol ra kyaru. Lak di kan baye. Ko da gan kuna tin mi jato. Kau izin ya tilma kau yol kita. Ini mana kau bateri bi tilma kau? Susi sah. Anan nu rumah kau bateri tegal terus. Anan mu saya demar. Iza gatte bagatte ni awa nama. Acol bade. Acol bade mes. Iza mara esor rote bragesa. Jandi ganar rasa. Karena bute dah anan sal parai tak kasih tebragesa. Yol lenga aranggenya ni. Ya sering kata cici. Saya kena cepat berapa? Ya? Orang kena berapa ini? Tanya zitit tu. Betul ni kena jaya belum? Betul ni kau? Nak kena anjur gora dah le? Lo di sana kerja betul jumbo. Kurban aku tewat tengok. Nuat di tilam di bukot. Kuno as fundra ko. Agano kidura agai kejalabus te. Anu kuno cipte snapper anarate anu jajamel lah pasati le. Yeru pasani. Kau simpira kaya nasi mera. Yeru pasani mana channel nebra bus te. Anu macam mana ni albas te agai cipcap cipte jajamel gitu dah. Sahat. Ii suruh mana dah rasa tak makan agau. Bate. Yeru ini ribdia cipte ni. Ribdia jadi anak-anak sendiri. Ini mah kau sayang arti sih. Acuoli meti diantar ayat, acu bahasa. Sanjara cide berarti lah. Jalan santai berarti gel terima. Gubulan sakit betang kerja. Gubulan sih. Karabita. Oh. Orang baik lah ni. Orang ni lima ko. Siapa? Orang ni jalan lawas. Akak mesin tu ni kurba, mesin ni aci. Udah. Lola fagotte Amu apa tu? Amu lipjet tiba tak? Dah lu cule, mana mesyuarat, mana sah? Dah kabak korup itu. Hari kau tu jual, ni mesti. Ini kabak tu mesti ulang kau. Di sekolah lah. Lepas tu ni share, gara benda tu. Irgas buat cila ka? Ya, irga. Asih dua orang kau amir lagi tu mesti. Dah ni kamu kau tu mesti. Irga si de de tim. Asyik apa ni bau, bau untuk kecuali orang rukutun. Lama kau bete, lama kau bete. Isi rumah tak kejap tu saya, kasih nol jatuh mana ramai. Uli, sunu rukut, rukut mana rukut mail mana gulai kisah. Anjur asun. Jangan ramo, jangan ramo ya tu. Kita baca ada tak kasih denti. Oh. Ia ramu video mau. Video guru ba. Oh, ini saatnya kecil kecil. Video. Lama kamu jira. Siapa deh? Dari kamu kami makum mila nak kami buma. Bagaimana saya cakap ni? Nurai ini. Samar ke kasih sama kata la tingkap neren. Laki tu luas sih kan orang. Strategi kau mana? Bagaimana kau kau yang rap? Strategi kan? Tanah renjero. Olo maru kuasa. Badar maru kuasa mana strategi? Kino strategi sih kan kerja renjero. Aci tanah nengkak jere. Asyik kerja renjero kau. Bikin mila renjero. Bikin mila anjir teh. Nah, jelah kau dah tinggal berkerja ram. Kuno. Oh. Ah. Dah kabut ya? Lah Kenya, Kenya terus kasar. Terus kasar. Asyik orang kasar. Kau ni bel bela kau sedih ni dia lah, kau bel bela. Dia kau. Nak kerja.
Wale. Patala serna ka battiya. Nagakam. Naga. Iya hutirdi. Oji ke bande mena mena oji. Photo ka dikha oji da. La. Tikalla kiti. La. Mana takani di bola. Terbe. Deke ada sagalen hodo. Ila kino gana dagge faddo ayale mi wa do gul ka jira be yi ke nyi ko turi da. Nanga ko si. To tashi argi. Agwe ti ga guwa. Irumatti ke ya faddu ta. La ol baye mamula. La ol jaye terbe. Gurba dai. Go. Ko ya ma ka sinna wura. Wai ra hodu da karka duwa ke. Mai da kun. Wa ga to gula to kolfi ke to wadi bui. Gisam rumat. Sernane gisam. Ora sinna wura. Main mo ko di yobe. Gara mit ga gari ge. To ko gader be na. Rojal albe. Dinaras. Yakin jeri. Kan jadi syukute dagad bili somed eh deke adake la deke adake trops indar ben mako umudde bete di rat la le ta gelbra la rosti mudda ete lo gasi gara se quran ma dukha inde ta inchi no Kayaknya mau. Ingat gua. Gajera. Gajera. Easy. Waduh. Ganjila mati naga. Gini nih. Gitu cetera. Seguba. Seguba. Malin bako. Untuk kai. Anak becer kini. Hai, awal. Ganjila mati naga. Zangi on ning kam nilala ka ekna kiyan ka ragate disa kutero dahi sikuba asin kabad mal asira kabad no san kabad beri gaji ti ke sagar ol abi dot gadi ga amma wala ni wala wani jetin kabina maska